Jom kita nak berpingkan baby. Teknik pertama adalah teknik bekuk anak menghadap ibu. Kita pegang buntut kat sini. Kemudian yang satu lagi tangan dia kan tepuk-tepuk dengan perlahan. Teknik kedua adalah teknik secara duduk. Kita letakkan bayi di bahagian leher kita. Raskan tangan kita macam ni, bukan cekik. Kat sini. Nampak sini? Lepas tu, jadikan macam ni. Pastikan dia lurus. Dan kita cut macam ni. Kita tepuk-tepuk perlahan sahaja. Last kali teknik adalah teknik menyarap. Okey, teknik menyarap kita boleh keadaan sama ada macam ni teknik dia, ataupun kita boleh teknik menyarap dia macam ni lah. Nak saya share apa lagi? Sila komen dan akan share the next video.